sedang menyaksikan Amri Hassan. Okey, so hari pagi ni saya sekarang berada di kedai aircon, nak repairkan chill punya aircon dekat Pekan lah. Bandar pun boleh, Pekan pun boleh lah. Bandar macam nak, Bandar Tanah Merah ni daripada rumah lebih kurang 5 ke 10 minit Okey, sekarang nak perhatikan 3 biji kedai ada. 3 biji kedai dia ada. Kalau asalnya hanya 1 biji kedai, sekarang dah ada 3. 1, 2, 3. Okey, sana boleh tengok view pagi ni. Jalan kosong lagi ni. Mungkin petang ataupun besok dah start penuh jalan jam sebab orang balik raya Cina So kita berbalik semula kepada kita punya kereta ni. Sekarang ni tengah sedut phone masuk dalam mesin ni. Dia kalau setengah-setengah kedai ni, bila dia dah buka nak buang aircon tu, dia terus buka buang je. Jadi satu pembaziran. Sebab aircon ada lagi kat dalam, dan dia buka, dia buang terus. So bila dah kosong, nanti kita top up baru. Dia dah tak bagi top up, dia terus isi baru. Top up gas aircon ni lebih kurang 30 ke 40 ke 50 ringgit, 30 40 ringgit lah lebih kurang untuk top up saja. Tapi bila kalau kata dah kosong habis, 80 ringgit 90 ringgit tak lari dah, hanya untuk tambah gas aircon. So sekarang ni dia dah menggunakan mesin ni, dia dah jimat banyak lah. Gas aircon yang kat dalam kereta ni, dia dah terus masuk kat dalam enjin ni, dalam mesin ni. So akan boleh guna balik lah. Okay, tengok. Sekarang dengan proses buka cooling coil. Cooling coil dia dah cuci dah. Semalam saya dah datang, dia dah cuci cooling coil tu. Lepas cuci cooling coil tu, dia dah pasang balik, masuk gas apa semua. Tak sejuk juga. Jadi hari ini kita akan buat kata fix and error, try error, tengok. So semalam katanya mungkin dia punya valve dekat cooling coil tu yang dah rosak. So hari ni saya datang balik untuk tukar valve tu lah. Harap-harap valve tu tukar settle lah. Boleh lihat kat kawasan ni, kat bawah ni ada tembok dah lubang. Dia potong sikit kat body sebab pipe tu dah kena body. Kita bergesek-gesek dia bocor. Okay, so kita tunggu dan tengok lah apa kesan dia selepas dah siap tukar valve dekat cooling coil tu. Minta sejuk. Alright, nanti kita sambung. Alright, so kereta aircon dah siap. Dah siap sekarang. Gas dah masuk, minyak dah masuk. Sekarang tengah test aircon, sejuk tak sejuk. Semalam test dia punya temperature, kalau kereta tak bergerak, dia 20 nak ke atas. Dia dah naik 21, 22. Tapi bila dia tak bergerak, kita press minyak, temperature dia makin lama makin turun. Dah turun. Tapi dia tak turun laju lah, dia turun sikit-sikit sampai 19 je. So maknanya daripada situ kita boleh tahu kereta ni jenis yang kalau dia berhenti parking ataupun dia berhentikan traffic light ke, memang temperature dia akan naik dan aircon tak akan sejuk. Bila dia jalan dia akan turun, tapi dia tak turun sampai paras yang aircon sejuk. So sekarang kita cuba patikan tengok. Alright, sekarang ni ni batang ni orang kata
dia punya apa orang panggil tu, temperature punya batang. Temperature naik balik tu mati. dia tak dekat. Dekat. Tu dia punya apa tu? Anjay. Suhu yang lama sikit. Maknanya kalau dia sejuk dia ni lah dekat lah. Dekat. Buka dia mati. Mati tu naik temperature balik. Bila hidup tu itu balik. Okay. So benda ni dia ni. Ini untuk kita nak adjust dia punya panggil apa tu, untuk cut lah compressor tu. Tak adalah dia pusing running 24 jam tu jadi cepat rosak. Ok, sekarang boleh tengok temperature dia ni, tu 11.3. Dan ini maknanya kompresor dah berhenti, dia tak jalan. Dia cool down kan dulu sejam. Sekarang dah jalan, baru buka balik. Tengok Apa tu? tak ni tu sampai sebelah ni naik pula. Nak turun tu lambat, naik metah lah. Kan. So temperature dia ni nak cantik kena bawah 10. Kalau dapat 8 ke 7 ke champion lah. So ni dah on the way dah ni. Biarkan dia buat kerja dia dulu. So nampak gaya dia macam nak siap dah. Cuma yang saya bercakap, nasihat saya lah, kalau betul nak pergi ke kedai aircon, cari kedai aircon yang betul-betul buat aircon. Sebab sekarang ni dah banyak sangat orang yang cakap boleh kedai aircon yang kata boleh buat, in the end dia tak tahu apa yang dia buat. Ini barang tak cukup. Saya suggestkan pergi cari kedai yang betul-betul pemain aircon yang memang buat aircon khas. Dan dia ada buat tambah-tambah lah, macam nak tukar puli ke apa benda-benda sikit tu lah. Jangan cari bengkel yang memang dia buat pakar untuk encik, untuk wiring, modify apa semua. Dia tiba-tiba dia masukkan satu lagi kepada aircon. Ini kesudahan dia buat aircon sekelat jalan tak settle. Lepas tu kita lah yang susah. Dia ni cakap mungkin benda ni kot, kita bertukar. Dia cakap benda ni kot, kita tukar. And then costing tu tak dah sampai RM1,000, RM1,500. That's why orang cakap aircon ni costing dia mahal. Sebab pergi ke kedai salah, pemain pun tak apa-apa, tak pandai, duk main teka-teka, duk main agak-agak. Kalau main agak-agak, satu kali tak kena, dua kali kena, okey. Ini satu kali tak kena, dua kali tak kena, tiga kali tak kena, siapa yang sakit? Kau berkira dia buat duit, kita
untuk keluar duit. Ini satu lagi saya nak cakap, kalau boleh yang mana kedai aircon yang dah ada kedai aircon ni, tolong please lah sediakan satu alat temperature yang macam tadi tu, yang untuk cek suhu tu. Bagus tu benda tu. Sebenarnya tu benda tu memang penting untuk memastikan yang memang aircon kita tu working condition, memang sejuk elok. Kita kena ada benda tu. Jadi kita boleh check betul-betul temperature berapa. Setengah-setengah kedai je just letak tangan dekat blower, dia rasa dah sejuk benda ni, dah sejuk benda ni. Bayangkan tadi dengan temperature yang 13, 14, 15 tu, 15 darjah Celsius tu saya letak tangan bersejuk. Tapi sejuk ni dekat situ, dekat tempat kita letak aircon tu. Belakang tak rasa. So kat situ dah satu kesilapan besar dah. Tak nak komen kena keluarkan satu modal je, beli alat tu. Biar customer ni rasa kepuasan, biar rasa macam ada tu keyakinan yang kata memang benda yang dia buat ni dah sempurna, selesai. Jangan duk main agak dengan letak tangan je. Letak tangan macam tu siapa-siapa pun boleh, saya pun boleh buka bengkel letak tangan, pak, sejuk ni kan. Alright, so saya rasa vlog saya sampai sini je. Yang tadi tu masalah dia, cooling coil dia cuci, dia punya valve dekat cooling coil tu yang jam. So dah tukar sekarang, Alhamdulillah. Compressor pun tak ada masalah apa-apa lah. So saya mungkin lepas ni nak pergi ke kedai tinted, nak tinted sikit cermin tu. Memandangkan kancil punya aircon ni, faham lah, bukan macam Mercedes Alphard kancil kan. Kita tak boleh nak expectation yang macam pakai kat kereta Alphard, pakai kat Mercedes, pakai BS, sejuk kan. So saya akan pergi ke kedai aksesori sekejap lagi, try pasal tinted. Tapi saya tak tahu lagi lah tinted macam mana nak pakai kan. Tinted yang mahal ke, yang murah ke, warna hitam ke, biru ke, coklat ke, apa semua tak pastilah. Alright, so kalau ada apa-apa kita sambung. Kalau tak, habis kat sini saja. Terima kasih banyak-banyak kerana sudi menonton. Dan jangan lupa kepada mana-mana subscriber, tolong tekan subscribe, support channel saya ni. InsyaAllah tahun 2020 ni kalau ada rezeki, InsyaAllah akan kalau saya capai target saya akan bagi giveaway. Saya akan buat giveaway. Alright, so